memegang jawatan sebagai timbalan Nazi. Beliau seorang yang tegas, sistem. Sebagai pensyarah di Jabatan Quran Sunnah Universiti Islam Selangor sudah 20 tahun. 2019, masa tu Dr. Rocket baru nak mulakanlah program beliau ini. Supervisor saya asyik kata tukar tajuk, tukar objektif, menyebabkan saya runsing dan saya tak boleh tidur. Saya tak boleh tidur sebab saya fikir objektif, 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 objektif.